Sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Raya Mahu Tun M disiasat, kes Anwar ditumbuk dalam penjara. Kuala Lumpur, ketika itu beliau iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad bersama-sama dengan kami. Prinsip perjuangannya bersama-sama dengan kami, sekarang beliau telah mengikut dengan PAS dan PAS bersama-sama dengan beliau. Masa itu Tun M tidak sesat, sekarang bersama-sama dengan PAS, Tun telah sesat. Itu alasan RSN Raya PH Jelutong berikutan desakan supaya siasatan dilakukan terhadap Dr. Mahathir sekarang berhubung kecederaan dialami Datuk Seri Anwar Ibrahim seperti yang dipaparkan dalam filem Anwar The Untold Story.